Hai korang nampak Aina tak? Yang penting Aina nak bagi tahu, Aina nak bawa korang. Aina nak pergi trade in kamera lama ni. Aina nak beli kamera baru, yang kamera yang compact sikit. Aina mudah nak bawa ke mana-mana. Jom. Budak ni tidur. Jom. Ni depo dah yang nak tebus. Depo layak nak tebus. Nanti tengok anak aku tidur ke dah. Ingat guys, aku kukis ni kamera. Nanti kita buat unboxing, okey? Warna hitam, dia ada warna hitam ni. Nah. Aina decide nak beli juga kamera sebab phone Aina macam kita banyak kegunaan kan. Phone nak kena guna, kamera nak kena guna. Macam tak apalah, ini sebenarnya malu nak vlogging kat luar. Kita sembang kat rumah lah. Lepas tu kamera ni Aina nak jual daripada dulu. Tapi tu sebab sayang. Bye baby, I love you so much. Sarang hair. Ni pun sayang juga, tak maki-maki. Yang ni budak ni mesti sekejap lagi malam dia duduk melompat main ni. Hai. Rambut mohok lah. Dek. Abang nak ambil barang. Terima kasih. Terima kasih. Boleh ke Dede? Dede, dia belanja mami ke? Ke mami kena transfer balik? Lemuk tak ada orang guys. Jom. Aina nak makan dulu. Nanti kita sambung, okey? Kita singgah Zv-1 sekejap. Adik ni suka sangat ni atas meja. Adik. Okay guys, Aina dah balik sekarang pukul berapa Bi? 1 pagi. So Aina akan buat quick unboxing. Bukan unboxing sangat lah, macam tunjuk kamera tu dekat korang semua kan. Dan Aina bagi tahu reason why Aina jual dan Aina beli this new camera. Okay? Oh mana boleh, bahayalah. Okay? So dapat plastik pasal dia sebab semua nak cepat tadi. Okay, ini adalah beg kamera lama Aina. Nah, untuk adik. Nah, ini beg kamera lama mami. Okay, kenapa Aina jual kamera lama Aina tu adalah sebab kamera tu Aina tak pandai main langsung. Aina just pandai, Aina dah pernah main dulu masa Aina rajin buat tutorial, YouTube tutorial. Lepas tu dah lama sangat Aina dah lupa dah. Jadi bila nak start balik Aina jadi penat tau. Lepas waktu Aina buat makeup tutorial dulu pun tak adalah kata dia fully 100% Aina tahu semua penggunaan. Aina tahu sikit je, macam Aina tahu buka auto and then Aina tahu adjust brightness, shutter, itu je. Very basic. And waktu Aina nak trade in tadi pun orang tu tanya betul ke tak mami, sebab itu adalah kamera kalau pandai guna sangat cantik. Okay. Mami beli kamera ni. Dia nak bagi tahu. Kan? Ni. Daddy, mami beli kamera ni, dia kata. Terima kasih untuk husband saya. Sebab Aina trade in. Lepas tu ada baki yang perlu dibayar kan, sebab benda ni lebih mahal daripada Aina trade in tu. So, Aina belanja. Cece, dia kata. Oh, ada bersalin budak ni. Nasib Aina sempat ambil bateri lah banyak, ambil charger. Kau tahu tadi dia kena tambah sikit je. So, bila Aina ambil tu jadi macam banyak lah sikit kita tambah. Sebab tu lah Aina let go kamera tu. Jadi Aina sedih sebenarnya sebab tu adalah kamera Aina dapat hadiah kan. Lepas tu
Dah lah tak nak cerita pasal kamera tu sebab Aina memang memori tak banyak sangat dengan kamera tu. Tapi kamera tu lah yang membuatkan video Aina selama ni cantik bila buat makeup tutorial sebab dia memang lawa. Vlog Aina semua selama ni pakai phone dengan GoPro. That's all. Itu saja. Yang Aina rasa kualiti cantik pun phone Aina waktu Aina guna front, back camera sebab front camera tak cantik. Okay. So, Aina beli adalah Sony Zv-1. Sebab Aina tengah duk tengoklah nak pakai Canon G7X tu ke atau Canon apa tu yang mirrorless tu kan, apa EOM50 something like that. Tapi Aina rasa macam ini, walaupun G7X tu sebenarnya lebih murah daripada Sony ni, tapi Aina pilih Sony sebab Aina dah biasa dengan Sony. Aina rasa macam button dia pun Aina dah faham, button ini untuk ini, button ni macam kita dah tahu lah. Lok, kenapa tutup? So Aina tak memilih untuk lain lah. And then dia orang cakap memang Sony ciptakan keluarkan kamera ni khas untuk orang yang memang kaki vlogging. So kalau lepas ni Aina buat makeup tutorial ke apa, InsyaAllah Aina cuba figure lah macam mana cara untuk guna kamera ni. Sebab Aina mula ni mostly to the vlogging kan, more than makeup. So Aina rasa makeup pun boleh juga, tapi tak adalah professional macam orang lain. Tu je lah beza dia. Okay. Dalam set tu kira kalau harga beli kamera ni harga dia 3,000. Lepas tu Aina beli dalam 3,000 tu Aina dapat dua bateri original. Ni bateri original, satu yang akan tunjuk duk pakai. Lepas tu Aina tambah extra bateri local bateri, bukan bateri original sebab Aina beli 3 semua. So yang ini untuk charger yang cepat sikit. Ini beli asing 50 ni 100. Lepas tu ini dapat free gift untuk kids cuci cleaning. Lepas tu Aina ada apa ni? Aina dapat sampai duit raya. Duit tak tahu lah nak bubuh. Okay, lepas tu Aina dapat kamera lah. Okay, obviously. And then Aina dapat memory card. Aina suka memory card. And then Aina dapat bag, leather bag ni. Then apa lagi? Dan kamera dekat dalam. Okay, so inilah kameranya. Aina suka sebab apa tak? Sebab kamera ni dia dah bagi siap untuk noise ni kan. Selalunya kita kena beli, tapi ni Aina dapat siap. Ni Mami punya. Oh, no. Ini you tak boleh pegang. Okay, ini bahaya. Ayah, dia faham, dia angguk tapi dia nak juga. Ini tak boleh pegang tau, ini bahaya. Dia pegang bulu ni. Okay, so yang ini untuk elak noise lah. Lepas tu yang best dia kamera ni, dia boleh flip sini. Wih, terus auto on. Oh my, style tu. Lepas tu boleh flip macam ni. So memang nice lah guys. Saya suka lah. Lepas tu dia kecil gila, besar tapak tangan Aina je. Bila tutup macam tu dia off. Okay, dia besar tapak tangan Aina je. Okay, lepas tu button function dia senang sangat. Cuma kena study jugalah kalau orang yang belum pernah pakai kamera lagi kan. Ya Allah, Adik pegang. Didi. Okay, tunjuk kat kamera. Tunjuk kat kawan-kawan, Mami ada kamera baru kata. Anda tak bubuh memory card lagi. Nanti korang tengok lah best ke tak Aina pakai kamera ni dengan kualiti. See? Wah, cantiknya. Dia lebih cerah. Oh my god. Wow. Oh, style doh. I suka. Oh my god. You guys can see me so well. Yes. Oh yeah. Ni bokeh. Oi! Dia auto bila kita kamera aku bergerak ke? Janganlah tarik dia, kesian dia. Kena sayang. Kena sayang. Sayang. Okay, so itu sahaja kenapa Aina beli kamera ni. So kamera ni mesra alam lah, easy to travel, dia kecil, compact and everything semua ada dekat dalam ni. So nanti korang akan tengok macam mana lah video Aina lepas ni. InsyaAllah Aina akan kerap charge and kerap guna. Sebab phone Aina ni bateri dia dah quite cepat penuh lah. Tak best. Okay, so dah cakap bye-bye. Terima kasih semua. Cakap, dia bye-bye. Wow, bye-bye. Bye-bye. Cepatlah bye-bye.
Okay guys, itu sahaja daripada Aina untuk vlog kita hari ni. Thank you so much sebab teman Aina pergi beli kamera. And thank you so much to my husband sebab dia tambah sikit daripada hasil trade-in tu. Aina harap ini adalah investment yang bagus. Aina tak nak beli kamera lain, guna duit lagi sekali sebab Aina takut. Okay lah, kamera tu sebenarnya hari tu tahun lepas dah Aina dah nak trade-in dia dah. Tapi duk fikir sebab sayang kan, sebab dia bagus kan. Cuma Aina tak pandai guna je. Aina tak pandai guna sebab orang ramai cakap tak payah trade-in, rugi. Even orang yang pro pun orang kata kamera tu cantik, kamera tu kalau pandai guna memang lawa gila. Tapi Aina tak pandai guna. So Aina simpan sampai sekarang harga dah drop. Jadi bila harga dah drop, benda tu elektronik ni makan masa tau. Dia akan cepat rosak juga. Even hang lagi tak guna dia lagi cepat rosak. Kalau hang selalu guna, kita selalu buka, kita tahu kan perkembangan dia. So dia lambat lah nak potensi nak rosak tu sebab kita selalu belik dia. Itulah barang elektronik ni memang macam tu. So daripada Aina fikir dia merapuk dan merosakkan diri dia tanpa Aina melakukan apa-apa dekat dia, so better lah Aina trade in and ambil yang compact. So senang lepas Aina nak buat kerja. Okay, so itu saja daripada Aina korang. Thank you so much for watching this video. And don't forget to give me this huge thumbs up. And yeah, jangan lupa support Aina lagi. Okay, see you guys soon in my next video. Bye. Selamat Hari Raya. Kita lagi 3 hari nak raya. Bye.